Pakcik apa? You must remember his name. Sama-sama. Kakak. Pakcik dah bukakan mango untuk kakak dah. Kakak cakap apa? Cakap apa kakak? Mana mango? Mango steam. Ah, sama-sama. Kakak ada bersila kakak. Ni Iskandar nak sebut apa ke Toki ke ke pakcik? Ha? Terima kasih ya. Ha. Yang pentingnya bagi Toki ialah pengalaman itu, bukannya makan tu. Toki dah masa kecil macam tu juga besar-besar kau orang ni, Toki dah petik buah-buahan.